Assalamualaikum guys. Selamat pagi guys. Ini hari aku ada trip lagi ni. Aku naik LEBIH lah, tapi turun bersama geng-geng kayak ni di Port KLANG. Ramai juga hari ni. Kita pun tak jangka ramai macam ni kan. Ini Gabang kalau jadi pengurusi dia memang ramai lah kan. Presiden. Aduh. Ini betul kat tu. Ini dia yang tak asing lagi, Mr. Gaban. Siap. Oh. Saya. Ha? Ni Mr. Zubi. Ni Abang Rusdi ya. Zubi. Ramai juga lain lagi. Ada berapa biji ni? 1, 2, 3, 4, 5, 7 pun. Okey, nama datang dia tak buat. Ramai. Okay guys, nanti kita pun sini tak ada target. So apa yang ambil kita ambil je. Okay guys, Assalamualaikum. Jumpa kat spot. Okay guys, kita menuju ke spot yang pertama guys. Belah kayu lah guys. Sebab kita turun dengan ni kan, dengan ID. So turun dengan kayak belah nak kasih ombak nanti orang marah. Belah ikut. Yes, ni pemandangan di ada. Alamak, sarjan lah guys. Tengok. Sarjan memang tempat dia juga sarjan. Ada tempat lain sarjan. Ya, sarjan. Memang jauh-jauh je. Aju lagi. Ada kena guys. Kenapa ni guys? Alamak, anak belukang lah guys. Poin ni kecil ingat ni. Ingat cari bisa guys. Ini dia ada belukang dulu lah. Banyak kau kat sini ya. Pok kau ni. Tak tahu sini rumah kau ya. Hilang satu. Oh, ada guys. Ada guys. Oh, dah hidup guys. Tak kena guys. Tak kena. Habis, selamat umpan guys. Selamat. Dia track ni bagi besi kat aku guys. Nampak? Bagi besi je. Apa kau? Jap. Dah. Nah, sana ada belukang je guys. Spot kedua tu belukang je banyak. So kita pergi cari spot yang ketiga. Spot yang ketiga guys. Dia orang ada kat spot yang ketiga lah. Oh, harus hati-hati lah guys. Sebab ni harus apa? Air sini cetek tau. Nak cari betul-betul lalu anda ni. Dia orang kat sana guys. Tak pelang kayu. Baru sini laju sikit lah. Okay guys, kita tengok hasil yang pertama guys. Hasil yang pertama apa? Ni yang keberapa ni? Ni spot baru lah, tengok. Hasil yang pertama spot baru. Biasa spot baru ni MJ lah, kurang-kurang. Tu dia awak kata. Dia orang dah ada sini lah tadi. Gaban dah dapat 9 tu gaban. Tu
Tipu Patih. Patih, Dokang and Faiz. Oh, glamour, dia master glamour. Glamour dengan tuker guys. Belum ada ikan yang grade A lagi lah. InsyaAllah jap-jap lagi guys, saya update balik lah. Tu. Ya. Tengok ni guys. Ni ikan, anak ikan ni. Glamour. Hei. Makan yang gaban je lah, makan yang gaban ni. Okey. Tengah makan yang aku ya. Kau kena hantar balik bawah apa? Ha? Hantar balik bawah. Makan yang gaban ni ya. Yang gaban ke yang Faiz ke tak apa. Ni glamour lain ni glamour sedap ni. Glamour papan. Ni kepala tirus ni sedap ni. Ambil bagi Pak Teh. Jangan cerita lah kabar lebih-lebih. Aduh, menyapah pula aku lah. Oh, Faiz. Faiz beraksi. Okey, ada. Duri ke? Oh, semilang. Semilang pertama guys. Semilang pertama. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys. IB hati-hati sikit guys kalau kena semilang guys. Ini yang ikan target kita guys ini lagi. Alhamdulillah ada juga dia guys. Jangan terlucuk dah ha. Lucuk satu, tak tahu lah kenapa. Okay guys. 9 guys, 9 masakan ni. Ikan yang kita cari guys. Alhamdulillah. Syukur pada Allah. Dia bagi juga. Kau tengok dia tarik tadi, Faiz. Oh. Dia punya lenduk. Tak ingat tau. Okay guys. Alhamdulillah. Ni kita punya hasil 9 guys. 9. Ui, ni dah kena makan lah guys belakang dia. Kenapa ni tembak belakang dia ni? Ada kerja ikan tu. Ingat guys, ini 9 manis guys. Tengok mulut dia. Woi, kau gigit aku. Alhamdulillah. Adalah lauk. 9 manis. Ni guys, ni bukan gabang je guys. Saya asyik bagi gaban dia. Tu, Faiz beraksi. Ni guys. Strike. Okey. Song. Woi, stop. Oh. Strike. Woi, binatang apa ni? Woi, binatang apa? Woi, belukang sangkut tadi sendiri guys. Habislah aku. Aduh, hai.
Aduh, tali sendiri je aku sangkut guys. Rokok aku apa hal ni? Aduh, belum geng isap rokok. Aduh guys, takut tali sendiri pula. Ni semua salah gaban guys. Hari ni guys, pesta belukang guys, pesta belukang. Belukang in the house. Ada tu. Belukang in the house guys. Tu pesta belukang ni lagi. Belukang pun belukang lah bagi Pak Teh. Pak Teh kata nak buat asam pedas. Nanti makan orang ramai. Siok, siok. Aku beralih ke spot yang keempat kat tengah ni. Apa benda lah, berat lah semacam ni. Binatang pun ni, alamak. Tertukar guys. Okay lah, tertukar lah guys. Rezeki. Alhamdulillah. Tertukar. Oi, tukar. Janganlah kau tertukar. Ui, telang habis guys. Strike guys. Ui, besar ni. Strike. Gemang. Belukang besar. Belukang bapuk ke belukang guys. Ini buat ikan masin ni. Mari. Ikan apa tak? Ada. Kau punya lagak nyari lah. Ingatkan apa? Angin ke? Ingatkan boron. Pak Teh. 2 ekor sekali naik. Hebat Pak Teh. Tu dia. Tak nak bagi sangat. 2 sekali naik. Kalau yang besar tu lah putus tu. Mata kecil besar utuh lah tu. Tu tak keluar lah. Hati. Rio ni. Kedua. Tak lawan langsung. Wih, senangin besar. Woi. Senangin besar. Alhamdulillah. Senangin guys. Senangin. Woi, besar. Besar sikit lah. Alhamdulillah. Besar lah pada mati. Alhamdulillah guys. Ada senangin lah guys. Tengok. Woi, garang kau ya. Patut kuat sangat menarik. Sinangin. Oi. Guys. Aduh guys. Bilang guys, besar.
Kita dah nak gerak balik lah. Nak gerak balik guys. Nak guys. Ni. Hasil dia lah, alhamdulillah. Turut bah. Pas. Hari ni malam nasib guys. Tadi enjin aku terlanggar plastik. Aku duk tunda kayak tadi. Tiba langgar plastik guys. Dia bawa jam. Oh payah juga main ni guys. Macam mana ujian lah. Ujian Allah bagi. Redha insyaAllah. Tak ada masalah. Ada sahabat tolong pun alhamdulillah. Semua orang towing lah guys. Sebaik lah dekat nak sampai guys. Kalau dia buat tengah-tengah ni, tengah laut ni, dengan apa, ombak yang kuat, alun kuat ni balik ni. Risau kat guys. Okay guys, assalamualaikum guys. Okay guys, hari ni dah settle, dah naik hari. Aku punya engine pun apa dah guys, nanti nak baik tu lah. So ni ada sikit aku tunjuk lah. Nanti yang aku ambil lah. Sekarang belakang aku bagi orang semua. 3 ekor 9 3 ekor, senangin ekor guys. Tiru beluk sekali. Jumpa lagi next video. Jangan lupa share, subscribe, share lagi. Lupa lah apa lagi. Bye bye. Assalamualaikum.